But that would be terrifying. Wah, sekarang dah gila korang berlatih. Ya, latih lah bro. Nak join lah. Je sini. Let's do it. Here we come, here we go. We gotta rock. Easy come, easy go. Now we on top. Feel the shot, body rock. Rockin' don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Keep with us. You know what we say. Party every day, party every day. And I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Kalau buat kat sini semat juga kan. Eh, tadi aku ada jumpa Pok Bayar kat sebelah mana. Ya, esok boleh try. Weh, nak nampak motor. Alah mamat ni, dah kerep, dah gap pula, kang kumpuang. Ish mamat ni memang nak kena. Weh, sorry eh. Walaupun aku tak nampak muka kau, tak suka tengok muka kau, kau tahu. Gelas kau. Baik, balik. Tak suka orang ni. Balik. Weh, nasib baik dia dah belah. Kalau tidak, aku dalam pijak kepala dia. Letih hari kejap eh.